One. Fight. Round two. Fight. Round three. Fight. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Round one. Fight. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO.
4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Great. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Yeah.
4. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Perfect. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Perfect. Final round. Fight. KO. こんなに強いの? Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight.
Fight!
KO. Round 3. Fight. Ha!